Let's go to Tasik Race. Alan dia siap bakar buat kopi lah. Bakar Nombor 5, kita punya nombor 10. 10 jom sekali. Dekat dengan toilet. Bukan toilet dalam bilik ke? Jangan kata mandi kat luar. Dah, toilet dalam bilik. Kena toilet kan, tak apa. Dah sampai. Kita masuk bilik dulu. Angkat-angkat barang. Ada almari, ada cermin. Ada filam ekstra. Ada tek cicak atas katil. Ada semut. Ada toilet. Kan? Tapi dawa je kan? Tu dia cicak dia. Padang ni kalau tak silap asal dia adalah padang sekolah. Dulu dekat Tasik ni ada sekolah. Sebab mereka buat empangan ni, so sekolah tu dah tenggelam. Tapi padang ni tak tenggelam. Tu R&R Tasik Beris di atas. So ada jalan, turun. Tempat ni nama Tasik Beris Inn. Ada beberapa bilik, ada aircon, ada kipas. Lepas tu padang. Kalau nak camping, syok lah. Sebab padang dia luas. Lepas tu dia ada toilet dekat luar. Empangan dulu kawasan perkampungan. Lepas mereka decide nak buat empangan dekat sini, kalau orang-orang kampung dekat sini semua dah kena pindah. Kalau tak silap, ni lah tangga pi ke sekolah yang tenggelam tu. Kami perasan ramai juga orang yang nak main mancing. Sebenarnya kami main sini dengan Kelab Astronomi Penang. Ada program mencerap bintang. Kalau ada rezeki, boleh tangkap gambar Bima Sakti. Orang putih kata Milky Way. Tapi cuaca tak mengizinkan. Dah sampai, enjoy je lah. Kita orang start dengan talk by Mr. Kenny. Talk tentang introduction to telescope. Telescope actually have many types. We have radio telescope, which is talking about looking at wavelength of more than 1 mm, sub-millimeter telescope. We have all lepas talk, si ada hands-on lagi. Dia ajak macam mana nak set up daripada pasang mount sampai lah pasang teleskop. Extension from here to extend out and split to 2 or 3. Scan ni memang minat gila-gila lah. Dia siap buat sendiri teleskop ni dengan anak dia. Big size one, then this is the biggest they give me. So, luckily, they give me something also. I have a lot of stuff like this. Ah, good lah. Then you can use. Because jangan risau, bukan skrin rosak. Ini memang gelap gila kat sini. Sebab tu tempat ni terbaik kalau nak mencarap bintang ke bulan ke apa ke. Tapi sebab dah hujan, tak boleh nak tengok. So, kita orang sambung. Mr. Alex pula ajar macam mana nak proses gambar. Agak lewat jugalah. Lepas tu hujan pun dah berhenti. So, kita orang pun tengoklah apa yang nampak. Sempatlah juga nampak Jupiter. Dia macam cik small. Saat ada, saat tak ada. Sebab kawasan ni berbukit bukau. So, awan banyak. Rate untuk stay di sini, bilik kipas RM60 satu malam, bilik aircon RM80 satu malam. Bilik dia standard kurang sikit lah, tapi kalau macam kami cakap lah, apa nak main camping,
ada kemah sendiri lah apa semua, just nak pakai macam toilet ke apa ke, boleh lah. Walaupun agak kecewa sikit sebab tak boleh nak tengok bintang, tapi okey lah sebab boleh belajar benda yang baru dan pemandangan pagi di sini sangat syok. ASP and hope to join again next event. Bye.